Siapa yang bagi kasut ni? Eh, mana ada saya pernah cakap saiz? Kalau saya cakap saiz, confirm lah korang bagi. Okey lah. Sebab korang dah bagi kan. So, saya try sebelah je, okey tak? Saya yang bagi Nisa. Thank you Allah, Nisa. Apa susah-susah sangat awak beli? Dia dah cantik tau. Apalah korang susah-susah beli untuk jadi apa? Jadi buat apa ni? Nisa tadi kata, eh cantik lah korang. Macam nak tunjuk eh? Dah. Sebelah pun okey. Nisa tadi kata, Nisa thank you Nisa. Okay, so saya dah tahulah siapa yang bagi ni, siapa yang bagi tu. Ini kalau mak saya tengok ni memang kena maki ni. Bukan kena maki, kena bising lah. Barang banyak sangat. Nisa tadi kata, apa, sebelah pun okay. Cantik, sumpah cantik. Dalam kotak dekat tu, Mana dekat? Tak adalah kad. Kasut belakang tu boleh pre-love dah. Tak payah tengok yang belakang tu, tak payah tengok yang belakang. Ada dalam beg hijau. Sekejap saya cari balik. Kejam mata je korang. Nak ugat lah Kak Has. Tak bagi tengok dah. Korang, thank you. Ya Allah, apa benda lah korang ni baik sangat. Korang, sumpah jadi tak minta eh. Sumpah demi Allah, jadi tak minta korang. Tak payahlah susah-susah macam ni. Aduh, sebesalah lah saya. Saya bukan tak suka tak. Saya sebesalah. Masalahnya korang bagi bukan kaleng-kaleng punya hadiah. Sekejap. Okay, ni pula. Satu-satu saya buka. Adakah Pika Jasni. Thank you Pika. Pika bagi apa ni? Allah. Pika bagi apa? Sekejap. Alhamdulillah. Tapi saya bukan buat apa pun. Saya duk buat-buat gitu je. Ada space lagi ke kasut tu tak? Saya boleh buat pre-love ke? Saya nak buat kabut sale lah. Kau nak beli tak kalau saya buat kabut sale? Ya Allah. Ni Adidas pula. Kasut lagi. Kurang. Pika, ya Allah. Apa banyak kasut ni? Dia bagi dua barang ni. Pika nak jadi try ke? Itulah. Korang kerja apa yang ada kerja kosong tak? Kasut yang fans bagi ni pre-love. Macam mana? Bukan. Maksud aku kasut kat belakang tu aku buat pre-love. Kasut orang bagi ni, kita appreciate lah orang bagi. Masalahnya kasut comel-comel. Saya pakai sebelah je. Tak nampak lah korang. Masalahnya saiz gambar-gambar pula tu.
Pika, pika. Pika bagi yang siapa ni Pika, ajak. Oh, ada surat. Selamat tahun baru, happy birthday, Aik. Salah birthday ni, bukan birthday saya ni. Bukan birthday saya, happy birthday. Terima kasih, selalu share. Ya Allah, saya copy paste je, korang jangan je mu live. Tak, saya tak dakwah, saya copy paste je dengan cara buat saya. Semoga banyak umur, rezeki. Amin, amin, thank you. Stay positive, dengan orang-orang yang baik-baik. Orang baik Allah sayang. Korang lah orang baik. Saya tak minta banyak, hanya doakan saya. Korang lah yang kena doa untuk saya. Sepenuhnya dari segala penyakit yang saya lalui selama 6 tahun. Pika sakit apa Pika 6 tahun ni? Muat, muat. Sesuai, sangat sesuai dan muat. Pika sakit apa? Syafiqah. Syafiqah nama dia. Nama dia Syafiqah. Dia punya nama P Q A H Jasni. Tapi kat kat semua macam doa. Semua macam bagi kad yang macam mendoakan saya. Korang apa yang korang baik sangat ni, ya Allah. Gerai bela. Oh, ni kempel kad. Kempel kad dengan baju. Saya tak tahu brand-brand baju mahal-mahal ni. Kempel kad tu saya pakai nanti. Kempel kad ni saya pakai nantilah. Baju ni nak saya try ke? Eh, ni siapa bagi ni? Pika Jasni juga ke? Sakit saya rare. Oh, Ika. Awak kan yang bagi Ika. Thank you, Ika. Ika sakit apa? Ika sakit apa? Sarung. Okay, sarung baju lah. Saya sarung baju. Ika sakit apa? Okay, kita doa mamai lah Ika cepat sembuh. Semoga dipermudahkan segala urusan. Ika, thank you Ika. Baju, alamak. Patutnya saya buka baju kat dalam ni. Tapi tak apa, saya test dulu. Sebab baju ni baju oversize. Ika, thank you. Habislah kena ngepek ni. Okay, Ika dengan siapa? Patin saya dah buka. Seven Days ni mahal ke? Saya tak tahulah brand-brand mahal ni. Saya pakai Pagoda. Kena ngepek. Kena ngepek lah. Bagi banyak. Ni apa benda pula korang bagi ni, ya Allah. Oh. Ini dah macam hantaran lah korang buat ni. Ada baju, jadah, kopiah. Oh, ada tasbih. Deodorant. Sayang nak buka. Saya takut nanti nak pasang balik dia jadi ni macam bapak dapat tu. Oh. Okey. Tapi saya baca kad. Apa ni? Ya. Saya tak buka. Saya tak nak buka sebab saya takut dia saya susun balik dah jadi lain. Tapi
tapi saya tengoklah ni banyak kopiah. Eh, tapi kopiah ni memang saya minat. Kopiah baju, sejadah, dedorin, bedak. Sekejap saya baca. Free gift. Semoga terus istiqomah dalam melakukan kebaikan. Pok D, sebarkan banyak manfaat dan kebaikan dekat luar sana. Semoga saya dalam lindungan rahmat dan sayang. Amin. Korang punya kad semua bagus-bagus. Korang punya kad semua mendoakan saya. No matter what, you always have our support. Thank you for always inspiring. Siapa ni? Lovely Izani. Izani mana awak? Oh, Zani, saya dah nampak awak. Zani, thank you. Ni awak tulis ke? Asal tulisan awak macam teratur sangat lah. Dalam ni ada apa? Ada dua kad ke? Ke memang saja? Oh, ni kad lain pula. Sana helwa Abah Didi. Thank you untuk positive vibe. Terima kasih kerana asbab dari Abah dan kawan-kawan. Saya dapat jadi yang lebih baik. Allah, bukan saya. Bukan saya korang. Saya doakan Abah dapat jodoh baik-baik. Amin. Doakan saya cepat kahwin. Istiqomah dan semoga sukses selalu. Allah Hafiz. Syafiqah Amirah. Flower Sunshine. Siapa? Mana? Ah, ada Al-Quran dalam tu di mana? Oh, dalam ni ada Al-Quran. Ada Al-Quran ke? Oh, maksudnya saya tak boleh letak kat bawah. Saya tak boleh tindih apa-apa. Al-Quran, kalau korang letak dalam beg, korang boleh susun dia ke tepi-ke tepi. Tapi kalau Al-Quran, korang tak boleh letak something ke atas dia. So korang tak boleh tindih. Thank you. Ya Allah. Apa korang baik sangat ni? Saya buat apa korang? Saya tak ada baca-baca pakai minyak dagu ke apa tau. Tapi hadiah lain tu di Tower Sunshine. Hah? Hadiah lain? Saya dah tak tahu hadiah mana satu dah ni. Sekejap, saya check. Ada lagi. Ambil kau. Kau sekolah tak? Tapi banyak bagi sejadah lah. Banyak bagi sejadah. Sini sejadah. Sejadah dengan tasbih. Tasbih dalam ni. Ada nama. Alah, tapi kad dia saya tak. Mungkin kad tu kad lagi satu kot. Thank you. Ini siapa bagi ni? Sekolah esok. Eh, siapa yang sekolah tu gila tidur. Tak. Jadi unboxing glass. Ni je tinggal. Siapa bagi ni? Siapa bagi? Flower Sunshine. Okay, ni yang kad saya baca tadi tu. Thank you. Nanti saya guna. Saham. Ni apa pula? Oh, ni apa ni? Selamat hari lahir. Belum lagi lah kurang. Semoga Allah melindungi setiap langkahmu. Dia berikan kesihatan yang baik, penyakit usia, dan rezeki. Dia berikan kebahagiaan dunia dan akhirat. Menjadi insan yang terbaik untuk diri sendiri dan keluarga, insyaAllah. Amin. Dari Akak Syahadah. Akak Syahadah. Mana Akak? Akak Syahadah mana Akak?
Mana akad syahadah? Pejak. Aduh, korang ni tak payahlah susah-susah. Saya rasa macam saya menyusahkan orang lah, korang tahu tak? Okay, okay, saya try pasang. Lampu apa ni? Kaca ke? Dia tulis dalam bahasa Arab. Betul? Tak? Oh, terbalik. Semoga berjaya dunia akhirat. Izaidi. Oh, nama saya eh? Siapa bagi ni tadi? Akak Syahadah. Mana Akak Syahadah? Akak. Thank you. Jap. Jadi pasang. Akak, thank you, kak. Akak kenapa susah-susah, kak? Aduh. Eh, korang. Jadi unboxing ni korang jangan pergi hantar lagi. Aduh. Jadi sebab salah lah. Oh, powerbank tak ada bateri. Sekejap, saya cucuk. Sekejap eh. Uish. Bapak cantik siut. Kak. Abang rindu dia. Akak apa? Akak apa tadi? Akak Syahadah. Akak Syahadah. Mana Akak Syahadah? Akak Syahadah. Akak Syahadah. Akak Syahadah. Akak Syahadah. Kak, sumpah cantik. Boleh tukar warna? Sumpahlah. Ai. Macam kena game lah. Mana dia tukar colour? Boleh tukar colour ke? Kak, tapi sumpah cantik. Ya Allah. Kak, thank you, kak. Ya Allah. Lampu tidur. Akak Syahadah, thank you, Akak Syahadah. Okay, saya letak kat sini. Okay, ni dah. Ada lagi yang saya tak ambil. Ada lagi saya tak ambil dekat Nuntang. Ini apa benda? Ini apa ni? Tasbih eh? Tasbih ke gelang ni? Sekejap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Boleh buat jadi tasbih eh? Boleh buat jadi tasbih. Kak, siapa bagi ni? Tak yang lama lah. Oh, ada. CCTV. RZY Rahim. Happy nice day, Zaidi. I wish you all the best. Thank you, Riz. Macam mana kau sebut nama dia? Siapa dia? Kalau tak sebut, sepatutnya 33, 34. Abang busy betul tu. Makan dulu Zaidi. Tak apa, Zaidi nak sikit je lagi. Lepas tu Zaidi kan. Dia kalut sebab lapar kot. Eh, mana ada kalut? Nampak sangat kalut tu. Masalahnya korang bagi banyak. Memang kalut lah.
gelang tu untuk protection yourself. Hah? Maksudnya gelang untuk protection yourself? Maksudnya apa? Gelang untuk protection? Tak faham. Siapa yang bagi ni sila munculkan diri. Cantum design. Ni apa benda macam mana? Ada. Oh. Tasbih. Ada nama. Makan sama subhanallah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Kurang. Betul-betul nak suruh berzikir ni. Nak suruh berzikir. Tahulah saya kurang berzikir. Itu gelang untuk protection yourself. Gelang untuk protection yourself. Maksudnya apa tu? Maksudnya apa? Maksudnya protection untuk apa tu? Oh, ni pun ada apa ni? Wallet eh, card holder eh. Ada nama. Ada nama. Siapa bagi tadi? RZY Rahim. RZY Rahim, mana awak? RZY Rahim. Pakai gelang tu. Gelang kayu koka. Oh, ni kayu koka eh. Sama-sama lah dengan jadi punya. RZY Rahim, thank you. Ni pun ya Allah, cantik lah korang. Ni aku gerai. Kurang thank you ya Allah, thank you, thank you. Itulah Allah bagi jumpa orang baik-baik macam korang ni. Kurang, saya buat apa kurang yang korang bagi hadiah banyak-banyak macam ni? Saya bukan. Bukan sesiapa pun yang korang nak bagi hadiah banyak-banyak macam ni. Sangat ni. Okay dah. Ni dah. Ni ada sejadah. Sejadah pada nama saya Izaidi. Biasa ni dah. Sila hampas sejadah bagi mengembalikan ketebalan. Oh, ini bukan kad orang bagi. Kat dalam ni kot. Dia bagi sekali dengan bunga lah. Thank you lah. Thanks lah. Saya appreciate, appreciate. Thank you, thank you, thank you. Siapa bagi? Akak Syahadah. Akak? Akak Syahadah? Syahi. Aku baru habis kerja, Syahi. Janganlah bagi gitu. Busy tak sempat baca komen apa? Akak Syahadah, saya rasa akak macam bagi lebih ni, kak. Kak, thank you. Akak Syahadah, thank you. Kak, thank you. Bagi bunga juga. Thank you, kak. Sudah, last. Last. Last hadiah. Sebenarnya ada lagi dekat... Dekat apa ni? Dekat Nungtang. Oh. Kau nak suruh saya main gitar ke? Ni mesti yang bagi ni orang Ganu ni. Sebab ada penyu. Tengok bunga. Akak cuma bagi coklat love tu je. Ai. Ni siapa bagi pula ni? Coklat love. Oh, coklat love tu dah makan aku.
Saya sih syahadah lain kot ni. I love Sabah. Eh, ni nama idaman ni. Coklat tu dah lama habis kak. Sabah, Sabah. Okey, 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 okey. Oh, ni Daman punya ni. Ni saya punya. So, saya kena pas kat Daman. Siapa yang bagi? Ada rambut-rambut. Wah, dekat, dekat, dekat. Kurang. Ni bukan birthday saya. Apa happy birthday? Dia pun jadi kadu. Dia bagi dua orang lah. Oh, coklat tu awal lagi unboxing. Dah terbuka gift orang lain. Rambut siapa tu? Oh tak, bukan. Ni lah. Dia jaga apa ni? Oh, ni saya rasa mesti daripada Sabah. Sebab ni ada... Oh, ni untuk Syahidan. Mungkin kena bagi dan dia jadi punya. Sekejap, saya nak tengok siapa yang bagi. Saya rasa korang salah birthday ni. Ush. And Lia... Liana. Liana Tawau Sabah. Sekejap macam nak baca. Tetaplah menjadi versi terbaik dalam dirimu setiap hari. Badan boleh lelah, mata boleh basah, tapi hati jangan pernah menyerah. Kopi tu pahit, yang manis tu kamu. Wow. Liana, thank you Liana. Liana mana Liana? Liana mana Liana? Liana mana Liana? In advance. Okay, okay, awak tak kalut. Okay, thank you. Thank you, thank you. Esok pakai rambut tu, Didi. Kopi tu pahit. Di bunga tu untuk saya, tak sebih ada tak? Ada. Happy birthday in advance to you Zahidi Aziz. Semoga kamu dia sentiasa dimurahkan rezeki, diberi kesihatan yang baik, dikelilingi orang yang baik. Semoga kamu sentiasa di... Amin. Semoga apa yang kamu hajar di tahun ni akan tercapai. Amin ya Allah. Amin. Amin. Birthdays are a new start, a fresh beginning, and a time to pursue new endeavor with new goals. Move forward with confidence and courage. May today and all of your days and all of your days be amazing. Amin. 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 Thank you Liana. Jauh hantar Liana. Liana, thank you Liana. Ya, apa-apa dia cari owner bagi tu bila pin dia pula tak baca. Oh, sorry lah, sorry lah saya. Liana, thank you Liana. Liana, thank you. Tak, ni last hadiah lah ni, jadi buka. Memang ramai ya bagi saya camp dekat nak suruh saya solat lah. Liana, thank you Liana. Camp dekat lagi. Banyak, saya dapat banyak camp dekat dengan sejadah. Maknanya ada hint tu suruh saya solat lebih sikit kot. Dengan baju Liana, thank you. Baju Puma pula tu. Saya buka eh. Saya buka eh Liana. Ada apa lagi ke dalam ni? Oh, ada lagi lah. Banyaknya kitchen nak bagi. Sabar. Oh, ni untuk Syahir. Okay, okay. Nanti saya pas ke Syahir. Liana, thank you tau Liana. Liana, thank you Liana. Baju ni untuk Zaidi ke untuk siapa? Camp play card untuk terawih. Boleh pergi shooting pun pakai camp play card. Okay, okay. InsyaAllah, insyaAllah nanti saya pakai camp play card. Favorite, favorite. Sangat wangi ya. Wangi ya baju. Baju ni untuk Zaidi ke untuk Idan ke untuk apa? Sebab nama ramai tu. Idaman, Syahir, Zaidi. Saya ambil lah eh. Ha. Tak kisahlah. Siapa suruh bagi kat saya. Memang saya ambil lah. Baju lawa tu. Okay dah, habis dah. Sekian saja.
ini kotak kosong. Sudah. Jap. Saya nak kena susun balik sebelum mak saya ngepek esok. Dalam ni ada Al-Quran eh. Kau kena letak atas. Eh kurang. Mama saya siapkan bilik tu. Apa? Marah. Standby sewa. Eh janganlah, janganlah. Sumpah jadi sebab salah lah korang bagi barang banyak-banyak macam ni. Jadi bukan tak appreciate, tapi jadi sebab salah lah. Jadi tak minta tau, sumpah. Jadi tak ada minta ke apa-apa tau. Asal korang baik sangat eh. Boleh. Eh, tapi ni sumpah cantik. Siapa tadi? Kak Syahadah eh. Kak Syahadah ke Kak Liana? Jam dah tukar colour. Dia jadi warna kelabu. Siap ada nama. Siapa tadi bagi? Ni eh, Pika. Fatin eh. Fatin Pika eh. Okay, ni saya punya. Okay, ni saya akan pakai bila saya keluar lah. Bila saya tubik. Balik. Perut dah berbunyi ni weh. Rogers. Wangi lah. Makan Zeddy. Okay. Tak, Zeddy dah settle lah ni. Zeddy settle rambut sini, Zeddy nak end dah. Tak, sebab hari tu Zeddy tak sempat nak buka langsung apa yang korang bagi. So, sebab tu Zeddy buka hari ni tu. Sekejap, saya setting lampu saya sekejap. Lampu tidur. Dah. Kopi. Bulan 2 nanti ambuk sini kita. Korang jangan nak hantar kurang aduh. Ni yang saya tak boleh ni. Jadi korang hantar makin banyak korang tahu tak? Jadi ikutkan. Jadi tak nak buat unboxing ni sebab jadi tahu korang akan hantar lagi. Tapi tak baiklah buat macam tu kan. Ni pun cantik. Thank you. Semua cantik lah ya Allah. Tahulah. Apa yang korang baik sangat ni? Jadi buat apa korang? Allah. Sekejap, saya kemas sikit.
Sekebut lah. Kalau bagi kat girlfriend abah boleh ah? Kalau bagi kat girlfriend abah boleh tak? Girlfriend saya boleh. Tu beg pagoda ke di? Beg mana? Mana beg mana? Beg mana yang kau yang nak nampak tu? Beg mana kau nampak? Tak, saya pakai beg biasa je. Beg apa tu? Beg jabi kok gak? Kalau siapa orang Kelantan tahulah. Kurang kurang siapa yang bagi tu, thank you so much tau, thank you so much, semoga ni dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, dipermudahkan segala urusan. Zaidi nak helmet tak? Eh tak payah tak payah tak payah tak payah, helmet Zaidi pun dah tak tahu nak letak mana tu. Ingat lagi tak saya kerja 7E? Oh, dekat Shah Alam tu eh. Hai, Assalamualaikum. Cepat makan. Itulah, jadi nak end dah ni. Jadi nak end dah. Tak, jadi tadi jadi live sebab nak almuk. Lepas tu share sikit. Lepas tu jadi nak unboxing ke gitu. Nak tunjuk kat korang lah. Yang jadi dah dapat hadiah korang. And ada... ada hadiah lagi yang jadi tak dapat. Yang jadi tak sempat pergi ambil lagi. Hadiah siapa tu? Ada dekat Numtang. Jadi tak sempat ambil lagi. Nak teman makan. Eh tak boleh. Tak baik, tak baik. Kat rumah saya ada lagi. Alamak, ada lagi ke? Nadia, thank you Nadia. Kurang apa yang kurang baik sangat ni? Ya Allah, hai. Lisa, ya Allah Lisa. Eh korang, Zaidi. Apa Zaidi buat dekat live ni, Zaidi tak ada nak mengharapkan korang bagi apa-apa tau. Zaidi buat live ni tak ada nak mengharapkan korang bagi hadiah ke, puji ke apa ke. Zaidi buat ni untuk Zaidi. Zaidi buat ni untuk Zaidi. Zaidi buat ni untuk ingatkan diri sendiri. Tak, saya pun salah sebab korang bagi banyak sangat barang. Dia senyum. Oh, tak. Thank you, thank you. Korang, korang siapa yang bagi tu, thank you, thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki. Semoga dipermudahkan segala urusan. Orang duk tanya tu saiz kasut ke lah kasut yang belakang tu. Kasut baru masuk. Itulah saya nak buat pre-love. Saya nak jual barang-barang saya. Baju-baju semua saya dah bersepah sangat. Mak saya dah bising. Tak apa, nanti cuci. Cuci duit tu bank in kat saya. Mana ada duit? Saya kat bank saya pun expired. Nak bagi jodoh tak mampu. Bagi hadiah je boleh. Tak apa. Jodoh saya boleh cari. Saiz 43 kasut Didi. Itulah. Saya girlfriend Kamariah tu betul tak je. Betul. Buat spring cleaning. Tak sempat. Tak sempat. Tak sempat nak buat. Kasut bola. Kasut bola berapa UK ni? Tak payah, tak payah. Kasut bola Zaidi dah ada. Jadi ada, jadi ada 4. Tak payah, tak payah. Korang tengok kasut Zaidi. Zaidi tak banyak pun kasut, tapi Zaidi pakai kasut yang sama je. Tapi kalau orang bagi Zaidi pakailah, tapi tak payahlah bagi. Korang ni aduh. Cukup, cukup. Dah cukup dah ni. Dah cukup. Bagi nombor bank account. Alamak. Helmet size. Tak payah, tak payah. Helmet Zaidi tak tahu nak letak mana tu. Kat bawah ada lagi helmet. Itulah, korang semua anak orang kaya eh. Ada kerja kosong. Saya tengah cari kerja kat ni.
Cincin abah saya siapa? Cincin saya, saya pun tak pernah ukur. Ada jadi imam. Hah, nak jadi apa? Maksudnya? Mai reja dengan Kak. Saya orang miskin je. Tak apa, biar biar miskin kat mata manusia tapi kaya dekat, kaya dengan amalan. Jam saiz apa? Jam ada saiz ke? Korang thank you siapa yang bagi ni. Siapa yang bagi semua tu? Okay, thank you, thank you, thank you. Thank you. Siapa yang bagi semua tu? Thank you. Dah dah masuk angin lah ni. Jadi nak rumah, ha? Huh? Kau nak bagi aku rumah? Jadi nak rumah tak double story? Eh nak. Gila tak nak. Rumah saja nak. Kereta ah, kereta ah, boleh lah, boleh lah. Tak nak, tapi kalau nak bagi saya okey je. Tak tak gurau-gurau, tak payah, korang tak payah nak. Rina, ya Allah, Rina. Rina betul ke saya sebut? Rina, thank you, thank you. Standby dia depan rumah je, janganlah. Tak tak gurau-gurau, sumpah gurau. Kancil tebu, oh, kancil tebu saya nak kena servis tu. Tak apa tak apa, kursi ni tak payah tukar. Kursi ni ada sentimental value, bapak saya bagi. Nak tanah tadi. Eh, korang ni kaya betul ni. Tak, saya gurau, saya gurau. Tak payah, dah. Cukup, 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 cukup. Bapak hang boxing 3K, Mat. Tadi 4 lah, tadi 4. Akmal, thank you. Eh, bol lah, bol lah, bui. Ajah tu. Nak chair gaming tak? Tadi 4K. Itulah time saya unboxing tadi 4.5. Jadi nak tanah 7 kaki. Tak apa. InsyaAllah nanti saya akan masuk. Sebab itulah saya almuk ni. 2 ekar tanah. Diorang level 20. Tanah sekilo. Atika, thank you. Keluar dah bahasa Kelantan dia. Cindy, thank you Cindy. Rumah tangga je tadi. Nak layan tak? Layan. Apa hadiah lain? Weh, jangan. Susah nak bela. Dia nak port baru tak? Tak payah. Eh, dah lah korang. Tak payah. Tak payah, tak payah, tak payah. Tak payah sponsor apa-apa. Wani. Thank you, Wani. Elena, thank you. Dah lah korang. Tak payah. Tak payah bagi dah. Tak payah bagi dah. Tak payah bagi dah. Kang jadi-jadi lagi sebesar lah lagi, Kang. Lain tu tak payah bela. Kena bela lah nak bagi makan daging. Saya pun makan nasi dengan ikan bilis. B nak adik baru tak? Tak payahlah. Saya anak buah saya dah 27 orang. Adik beradik saya dah 10 orang. Dah cukup dah tu. 1M lambat lagi kurang. Saya dah lapar lah ni. Okay, 800 800 lah, 800 800 apa tu? Apa nama menatang ni? Yang love-love ni, love putih ni. MNG tu apa? Loy. Yelah, okey. Ah, dah okey dah 800. Ah, lalang cukupkanlah 1M. Cukupkan 1M dah. Jadi N. Cukupkan 1M jadi N. Pantun. Tak nak eh, nampak, nampak. Eh, rindu main-main juga. Loy, lama tak live dengan Loy. 1M dia bagi dia makan. Loy. Minum, tapi kalau tak gym, jadi tak minum. Tu jadi gym sekali dengan Noki semua. Noki. Aku. Eden kadang-kadang datang. Bukan kadang-kadang. Sekali je dia datang. Lepas tu saya rasa dia dah reverse kot. Yang selalu ada. Yang selalu ada. Sekejap. Selalu ada aku. Yang selalu ada, aku, Noki. Yang lain tu korang tak kenal kot. Okay, dah 1M.
Nanti WhatsApp ya bila free ke Sabah, reschedule balik. Okay, insyaAllah. Thank you Loy. Korang, siapa yang duduk kat Sabah tu, Loy ni ada kedai makan. Loy ada kedai makan, Loy ada resort. Nanti korang pergi dekat Loy punya, apa ni? Loy punya, apa nama menatang tu? Profile. Apa nama resort Loy? Jap, nama kedai makan dia. Loy. Eh Loy ni aku tengah nak promote kau hilang pula. Loy. Kau korang tengok dekat dia punya profile lah Loy. Nama dia Loy Bikin Panas. Loy baik. Dia kelakar. Wajarlah dia masuk. Uish, khas. Ni apa benda pula khas? Benda pelik-pelik lah Zizi nampak ni. Eh bukan Elvira Loy. Bukan. Ni Loy jantan. Loy jantan tapi dia buat konten macam pakai. Dia buat kelakar-kelakar lah. Tapi dia memang kelakar pun. Dia memang kelakar. Dia orang Sabah. Baik. Dia baik. Orang Sabah baik lah. Orang Sabah. Loy jantan. Bukan Loy betina. Loy. Loy Zaidi pernah live dulu. Betul. Time Zaidi awal-awal live. Loy lah. Loy selalu live dengan Zaidi. Okay lah korang. Okay. Thank you so much. Dah aku 12 tepat dah ni. Korang siapa yang kerja tu nak pergi kerja kan. Takut terlajak pula. Siapa yang sekolah tu bawa-bawa lah main phone. Saya nak turun makan jap. Okay bye korang. Assalamualaikum korang. Thank you siapa yang bagi gift tu. Thank you so much. Saya ingat tau siapa-siapa yang bagi tu. Nama-nama semua saya simpan. Bye. Assalamualaikum. And thank you sebab join Unmute sekali tadi. Sebab dengar saya punya sharing. Kalau saya salah tolong tegur. And tadi saya punya bacaan pun tak betul. Ada orang tegur. Alhamdulillah, thank you. Nanti saya betulkan. Tak pun nanti ajarlah saya macam mana puasa. InsyaAllah. Allah Hafiz. InsyaAllah. Nanti saya unboxing lagi. Lagi? Mana ada dah? Dah tak ada dah. Dah lah tu. Thanks Lid Almo. Okay, semoga manfaat. Semoga benda ni jadi saksi kita kat akhirat nanti eh. InsyaAllah. Kita tutup dengan tasbih kifarah lah. Astaghfirullahaladzim. Subhanallah. Subhanallah bihamdi. Subhanallah bihamdi. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kenapa kena tutup dengan tasbih kifarah? Supaya kita, apa yang kita cakap, kalau kita tersalah cakap ni, Allah ampunkan. Okay. Doa penutup. Allah, saya tak pandai lah doa-doa korang. Kita doa sebelum tidur, buat solat sunat taubat 2 rakaat. Doa masing-masing semua untuk dalam ni, okay? Itulah. Okay, bye. Assalamualaikum. Thank you guys. Thank you so much. Tak tahu nak cakap macam mana. Thank you kat korang. Thank you so much. Dah. Jangan susah-susah nak bagi-bagi dah. Jangan susah-susah. Jadi buat ni bukan untuk nak minta korang bagi apa-apa ke apa ke. Okay. Takut Zaidi punya niat terlari nanti. Bukan apa. Dah 2 ml. Jauh sangat. Okay korang. Bye. Doakan Zaidi. Assalamualaikum. Doakan supaya Zaidi istiqomah. Betulkan niat. Tak lari pada niat. Jangan lagu. And selalu sampaikan benda-benda baik lah. Okay korang. Bye. Assalamualaikum. Bye. Eh jangan. Okay bye. Okay, doakan tadi jangan bagi lalai. Bye. Assalamualaikum. Bye.
Bye, assalamualaikum. InsyaAllah, insyaAllah. Bye.